Ya, Assalamualaikum dan selamat malam semua. Waalaikumsalam. Oke, Waalaikumsalam. baru 5 orang ah. Oke, tapi tidak apa? Kita mulai dulu ah. Oke. Jadi kita punya sebelum itu aku mau ngasih confirm dulu. Kita punya PB khas pada hari Kamis. Oke. Jam 9 hingga jam 11. Oke, untuk khususnya DMB 3113 dan juga hari Jumat jam 9 juga DMB 3323. Jadi tolong kamu berada di tempat yang oke lain kan. Cikgu akan bagi kamu PDF kan. Cikgu bagi kamu PDF, kamu jawab. Oke, kamu jawab, lepas itu kamu gambar kamu punya jawaban. Siapa yang pandai convert tinggi PDF lagi bagus. Oke, tapi kalau tidak pandai, antar gambar pun memadai lah. Yang penting terang. Oke kah? Boleh? Cikgu boleh ulang sekat-sekat. Sekat ah? Cara cikgu kan? Oke. Yang lain dengar suara cikgu? Dengar. Dengar ah? Oke. Hari Kamis kita jam 9 kita akan start exam. PB-khas. Ini final exam lah. Jadi cikgu akan bagi kamu PDF. PDF kamu jawab di kertas lah. Jawab kertas, lepas itu kamu gambar jawaban kamu dan hantar di Google Classroom lah. Cikgu akan bagi di Google Classroom. Kita punya final exam sebagai bukti lah. Boleh kah? Ada yang ada masalah? Ya ada. Boleh cikgu. Boleh kan? Siapa yang pandai convert PDF, convert dulu lah kan. Kalau tidak pandai, tidak apalah, kamu hantar siap gambar pun tidak apa. Nanti cikgu tolong convert. Yang penting semua hantar kan. Jadi 9 hingga 11. Jadi jam 11 tolong hantar lah kan. Hantar apa? Coba angkat tangan tadi siapa? Aku cikgu. Ah, Kalau iya, lebih jam 11 cikgu tidak diterima sah? terima. Tapi jangan terlalu lewat kan. Nanti kena query nanti. Kan? Kalau ikut peraturan tidak boleh terlampau lewat. Tapi kalau cikgu terus terang paling lewat pun lah, paling lewat jam 2. Kan paling lewat lah tuh. Kan janganlah kamu kasih abai-abai. Maksudnya kalau sebab ini kamu online kan, cikgu pun tidak nampak apa kamu buat. Google saja jawaban kan, Google buku, mustahil lah anda dapat jawab. Kan jam 9 cikgu post, cikgu rasa jam 10 boleh siap tuh, 10 jam 11. Ada Google kan, kamu Google ke apakah. Jadi yang penting hantar. Ada bukti hantar di Google Classroom tuh kan, kamu hantar. Ke sana ada masa, jadi susah kita mau menipu kan. Jadi kamu paling lewat jam 2 lah, cikgu boleh terima. Boleh kan? Boleh cikgu. Jadi ini last Boleh nih. cikgu. Oke, terima kasih. Jadi inilah sudah. Semester ini PBS ini dibagi masa oleh Sawang sama cikgu-cikgu ini 2 minggu. Minggu ini dan minggu depan. Tapi cikgu pilih minggu ini sebab minggu depan cikgu ada kursus. Di minggu depan cikgu memang sangat sibuk, tidak dapat follow kamu. Jadi mungkin cikgu-cikgu lain akan buat minggu depan. Cikgu Arun, cikgu Roy, orang akan buat minggu depan. Cikgu Mark, tapi cikgu buat minggu ini lah. Cikgu buat minggu ini. Jadi harapan cikgu selesai lah. Jadi 3 Oktober kita datang sekolah, kita akan buat PB khas. Untuk amali pula. DMB 3323. Itu simple ya tuh. Kamu santai ya, senang. Yang penting kamu hadir lah. Hadir sekolah. Kita siapkan amali. Jadi semester ini selesai. Oke. Tapi macam cikgu katakan sebelum ni, 2 minggu ni kamu datang sekolah, kita akan siapkan PTA. Kita akan siapkan PTA. Jadi minggu depan cikgu coba order kamu punya barang-barang lah, barang-barang PTA. Kan? Jadi siapa-siapa yang ada masalah punya barang-barang PTA, tolong makluman cikgu lah. Nanti cikgu akan hubungi setiap kumpulan lah. Mungkin hari Jumat ni ataupun minggu depan cikgu akan hubungi setiap kumpulan. Mau tanya kamu punya confirmation, kamu punya barang-barang. Kita mau beli Kita mau beli, lepas tu kamu datang KB, tinggal buat. So kamu ada 2 minggu saja di sekolah.
kan 2 minggu kita siapkan PTA. Jadi lepas tu kamu akan online lagi. Nah tidak tahu bila lagi kan, palis ada PKP lagi, panjang lagi kita punya cuti. Jadi 2 minggu ni kita siapkan PTA lah. Okay, jadi ada pertanyaan? Ada kurang faham kah? Paham cikgu. Faham lah? Okay. Tapi kenapa? Ini saya hadir lah. Si Stanley belum ada kan? Stanley. Oh, jap. Risau ada maklumat yang kamu dah dapat tangkap. Jadi nanti ini saya yang dapat info. Tidak apalah. Harap cikgu akan post video ni. Harap dorang tengok lah. Okay, kita akan go terus cepat mungkin lah. Okay. Beberapa minggu lalu cikgu selalu ulang kaji DMB 3323 je kan, kalau kamu perasan, berkenaan dengan metallurgi. Sebab itu cikgu rasa susah kan. Untuk kursus ni cikgu rasa senang, tapi perlu juga kamu punya kefahaman dan juga pembacaan. Okay. Tolong baca nota dalam Google Classroom. Okay. Untuk kursus ni dia hanya berkaitan dengan tender. Macam mana penjualan, macam mana pembelian tender, apa masalah-masalah yang berlaku, kan? Masalah-masalah berlaku sepanjang tender. Itu saya yang kita punya fokus, kan? Jadi kita tengok soalan kita. Jelaskan maksud tender. Okay? Masih ingat apa maksud tender? Hello. Masih cikgu. Ya. Nanti aku copy paste lagu Bang Sirfan ni. Okay. Jadi yang lain tolong. Benda ni benda simple. Kalau kamu dapat jawab, susahlah. Okay, tender adalah mana tulisan merah? Sekejap. Okay. Tender ialah satu naskah tawaran yang dikeluarkan oleh pihak klien apabila ia berhasrat untuk melaksanakan suatu projek. Okey. Itu betul lah jawapan Sirfan ni. Contoh cikgu buat rumah, kan? Buat rumah. Tapi kalau ini contoh lah, kan? Buat rumah, cikgu buat dokumen, spek-spek, cikgu kasih iklan. Siapa boleh buat rumah cikgu? Kan? Jadi si Adam respon, si Erika respon, si Rifan respon, Izul. Cikgu akan pilih antara 4 orang nih. Mana markanya yang okey lah, kan? Markanya ini daripada pengalaman, kosnya, kan? Mungkin cikgu sudah budget, rumah ni mungkin 20,000. Tengoklah si Erika bagi berapa. Si Erika mungkin simpan 50,000. Si Erika automatic out lah. Out. Si Adam mungkin 5,000. Terlampau murah, tak boleh. Dia mesti 15% hingga 15% lah, plus minus. Okay. Kalau 25,000 boleh terima, 15,000 pun boleh terima. Tapi kurang atau lebih, tak boleh terima lah. Okay. Okay, ini si Arwan lah. Arwan. Ada berita, Arwan ni di mana? Tak tahu keberadaannya di mana cikgu. Dah tahu cikgu. Yang penting dia sudah 1 dos. Wih. Itu dosa. Okay, kejap. Cukup PM dulu kejap dia. Terusnya, jelaskan maksud tender terbuka dan tender terpilih. Apa yang kamu paham nih? Tender terbuka dan tender terpilih. Ada yang boleh tolong cikgu kah? Jawab. Ada? Izul kah? Masih ada idea? Boleh Zul?
tender terbuka tuh cikgu yang yang terbuka lah untuk semua orang. Kalau yang terpilih ini yang istimewa lah. Yang betul-betul Gitu kan. bagus kita pilih. Okey. Okey, boleh terima. Okey, kalau kita punya jawapan skema, kita mengemukakan tender ni ataupun pelawaan ni terhadap semua kontraktor. Ya. Cikgu ada contohlah kan, SKB kita ada mau buat tender pembersihan. Kita iklan dengan semua orang. Semua orang boleh apply. Sarawak kah, di Sabah kah, Semenanjung kah boleh apply. Kan? Tapi kalau tender terpilih, kita punya pelawaan hanya kepada kontraktor yang terpilih lah. Hanya kontraktor yang terpilih. Okay? Maksudnya, cikgu kenal si Adam, si Erika, si Mazrul. Cikgu hanya invite dorang 3 orang saja untuk tender ni. Dorang 3 orang saya yang boleh apply. Yang lain tak nampak. Yang lain tak boleh apply. 3 orang saya boleh apply. Sebab cikgu yang invite. Jadi kamu rasa antara dua ni mana yang lebih telus? Kamu rasa mana yang lebih baik lah, lebih telus? Terpilih cikgu. Terpilih ya. Kalau yang lain? Izul kah? Azrul? Ada respon? Mana yang lebih baik? Hello. Irfan kah? Ada respon? Apa itu cikgu tadi? Kamu rasa antara dua ni, mana yang lebih baik? Terbuka kah atau terpilih? Tidak respon lah. Okey, kalau bagi cikgu sama lah sebenarnya. Dua-dua sama. Ada kelebihan dan kekurangan masing-masing. Okey. Kenapa terpilih? Macam Erika tadi, cikgu setuju. Dia pilih terpilih. Terpilih bagus. So apa? Sebab kita sudah kenal kontraktor tu. Kita sudah kenal. Kita sudah tahu dia punya perangai. Kita sudah tahu dia punya sikap. Dia punya kerja memang cantik. Jadi kita tak payah risau. Kan? Tak payah risau. Okay? Contohnya, cikgu kenal si Adam, si Erika, si Mazrul memang kontraktor yang bagus. Cikgu yang invite dorang saja. Dorang lah bertanding sama dorang. Kan? Jadi kelebihannya, kerja memang bagus. Kan? Kerja memang cantik. Kita pun tak sakit kepala. Kan? Memang cantik, memang perjalanan kerja tu baik. Tapi apa kekurangannya? Ada boleh respon? Kekurangannya apa? Kalau kita pilih tender terpilih. Orang banyak syarat ke cikgu? Ke apa? Bukan. Mungkin Adam ada respon? Apa kekurangannya tender terpilih ni? Tak banyak pilihan lah. Boleh juga. Okay. Tapi yang paling ketara tender terpilih ni, dia akan menyebabkan penguasaan oleh setengah orang sahaja. Kan? Boleh tangkap kah? Cikgu punya maksud. Boleh. Maksudnya, orang lain tak kecan. Kan contohnya si Adam je balik-balik kontrak pembersihan. Si Adam je, semua si Adam. Jadi orang yang lain kesian lah. Baru mau berjinak-jinak dalam kontraktor, kesian. Kan? Jadi itulah kekurangannya. Kita hanya trust dengan satu orang saja, satu kontraktor. Jadi itu kekurangan lah. Satu benda yang tidak baik lah dalam bisnes. Okay. Benda tu telah dibaiki bila kita buat tender terbuka. Okay. Tender terbuka, kita buka kepada semua orang. Semua orang boleh masuk. Kan? Itu adalah baik. Kita bagi chance semua orang masuk. Kan? Kita adil. Kita tidak pilih kasih. Kan? Tapi apa kelemahan dia? Kelemahannya, kita tidak tahu orang tu okey kan tak yang dapat tu. Kan? Macam baru-barunya kita ada buat
tenda pemadam api ya. Kita buat tenda terbuka sebelum nih, baru-baru nih. Ada 8 kontraktor yang menyertai lah. Jadi cikgu pilih lah, cikgu ada beberapa orang cikgu lagi buat analisa, kita pilih mana yang dapat. Oke, jadi yang dapat satu kontraktor nih, cikgu pun tak kenal, semua orang tak kenal. Jadi kita ada risiko, kita ada ketakutan sedikit. Oke kau orang ni atau enggak? Kan? Adakah dia boleh buat kerjaan ni ataupun tidak? Memang dia menang dalam dokumen, ada pengalaman, ada harganya rendah, dia punya keuangan okey, tapi kita tak kenal. Jadi itu adalah kekurangan lah, kan? Bagi cikgu kekurangan. Tapi kita tengoklah macam mana, adakah dia okey atau enggak. Jadi itulah cikgu mau kamu faham. Tenda terbuka dan tenda terpilih ni ada kebaikan dan kekurangan. Kan nanti kamu pun nanti panjang umur, rezeki semua, kamu akan mana tahu ada sini jadi apa? Masuk kerajaan kan? Nah, kamu akan bukan kerajaan lah, swasta pun. Kita akan buat tenda. Kita akan apa? Jadi cikgu harap kamu ingatlah khususnya bila berkaitan tenda kamu akan ingat khusus ni. Okey, terusnya. Uraikan 2 faktor pemansuhan kemungkinan kontrak oleh kontraktor. Okey, Mazrul. Ada Mazrul? Ada jawapan? Cikgu, belum ada. Nantilah. Belum ada. Rasa-rasa apa Mazrul? Jawab siap, spontan. Rasa-rasanya. Ini kita tak payah baca buku ni, spontan pun boleh. Contoh, maksud soalan ni kan, apa benda yang boleh terjadi? Kontraktor tu akan dibuang ataupun kontraktor tu akan apa? Dimansuhkan lah, dibatalkan. Apa benda yang dia buat? Kamu rasa? Si depan jawab, betul. Boleh terima. Apa? Skema. Okey, ada ayat yang lebih panjang. Kontraktor yang menipu. Okey, menipu apa? Rasa-rasanya. Kos kontrak tu. Okey, kita boleh cakap lah. Ya. Kontraktor yang tidak jujur lah. Dia minta kos yang banyak tapi dia punya hasil biasa-biasa saja, cikgu. Okey, betul. Kita boleh jawab begini. Okey. Kontraktor yang tidak jujur. Benda-benda ni semua, khusus ni, tak perlu juga terlampau tengok buku. Dia adalah common sense, kan? Kalau kamu boleh fikir sendiri, kan? 2 faktor pemansuhan, kemungkinan kontrak oleh kontraktor yang tidak jujur lah. Dia menipu ke, dia contohlah biasanya ini sivil. Contoh dalam simen mesti kandungannya 2 simen, 3 pasir. Tapi dia ubahnya 1 simen, 4 pasir. Jadi tak kuat lantai tu. Kan contoh. Ataupun dinding tu tak kuat. Jadi itulah dia punya apa? Penipuan lah berlaku. Okey. Selain itu, kita ada juga gagal meneruskan kerja dengan mengikut aturan. Maksud di sini, contoh si Mazrul kontraktor. Okey, kita sudah cakap, cikgu dia kontraktor pembersihan ataupun kontraktor buat pintu tandas di KB. Cikgu sudah bagi masa 1 bulan masih siap 10 pintu tandas di KB. Tapi sampai sebulan dia masih lagi belum siap. Itu kita boleh pasti batalkan dia punya kontrak ya. Kita boleh bagi can lagi sebulan lagi. Tapi masih lagi nak buat, kita akan tolak lah. Jadi kontraktor tu akan rugi lah, kan? Akan rugi. Kita pun akan buat, KB tidak akan bayar duit sama si Mazrul. Dia tidak akan bayar dia sebab dia tidak selesaikan kerja-kerjanya. Okey,
Boleh? Paham? Oke, takat nih. Oke. Oke ya. Oke. Terusnya, sebelum tindakan pemansuhan dilaksanakan, beberapa langkah yang patut dipatuhi mengikut syarat kontrak. Terangkan langkah berikut. Ini si Rizan nih. Nomor apa? Apa langkah-langkah yang kita boleh buat? Kalau kontraktor itu memang sudah masalah kan, apa yang kita boleh buat sama dia? Ini hasil daripada yang nomor 3 nih. Kontraktor tidak jujur, gagal meneruskan kerja. Apa yang kita boleh buat sama dia? Kalau Surat? kenakan saman sih, Boleh, tapi saman kurang sesuai. Kita pakai notis atau amaran. Kita keluarkan amaran. Saman tidak boleh. Saman dia mesti institusi yang khas. CIDB, JKTP. Itu bolehlah saman. Kita kan tuan rumah yang buat tender tuh, mana boleh kita saman. Kita keluarkan surat. Kalau udah siapkan sebulan lagi, kita batalkan perjanjiannya. Oke, tapi baguslah Erika. Dia lebih kurang lah. Bukan saman lah kita panggil amaran. Oke, ada lagi rasa-rasanya? Oke, lepas tu kita akan review. Kita akan review surat tawaran. Kita cek balik surat tawaran tuh. Kan? Betul nggak sebulan kita suruh dia siapkan? Kalau betul, adakah dinyatakan di sana? Sekiranya sebulan tidak dia siapkan, apa tindakan yang dilaksanakan? Jadi kita akan follow surat tawaran. Oke, maksudnya sini kita ikut apa tindakan dalam surat tawaran. Oke. Lepas itu kalau masih lagi dia tidak selesaikan, baru kita kita pemansuhan kontrak lah. Pemansuhan kontrak. Selesai. Kamu jawab begini pun betul sudah. Oke, boleh ya? Oke. Soal seterusnya, si Adam. Kos merupakan satu sumber yang diambil kira dalam memenuhi syarat penghasilan suatu produk dalam bentuk mata uang. Naraikan dua jenis kos tersebut. Apa rasa-rasanya, Adam? Aku kurang anu lah cikgu, tapi aku jumpa kos langsung dan tidak langsung. Betul kan cikgu? Oke, boleh diterima. Kos langsung atau tidak langsung, kos langsung atau dan tidak langsung. Kalau mau bagi jawaban begini, saya akan terima. Tapi kalau skema jawaban dia begini ya. Yep. Unit cost dan pusat cost. Ini skema jawaban punya jawaban. Nah, tapi kalau punya jawaban itu boleh terima tuh. Dan pusat cost. Sebab dia punya maksud lebih kurang sama. Kan? Jadi tidak masalah lah. Okay. Ataupun boleh juga cost tetap ataupun cost tidak tetap, cost berubah. Boleh juga cost tetap dan cost berubah. Itulah. Kamu pilihlah mana satu kamu dia punya jawaban lebih kurang maksudnya lebih kurang, tapi kamu pilihlah mana yang kamu lebih senang ingat. Oke, si Zul. Uraikan 3 aspek yang perlu diberi perhatian dalam perancangan sumber buruh. Oke, tengok jawaban si Zul kejap. Oke, ini jawaban Zul lah.
Apa 3 aspek yang perlu beri perhatian? Oke, pertama, memastikan penggunaan sumber manusia adalah efektif. Oke, kedua, memenuhi keperluan pekerja secara optimum. 3, meramalkan dan merancang keperluan tenaga kerja pada masa depan. Oke, betul lah. Oke, cikgu tambah lagi. Kalau jawab begini pun betul. Ini jawaban skema. Menentukan bilangan sumber buruh dan masa yang diperlukan Oke. Boleh silent dulu, Man. Silent dulu kejap, Man. Oke. So, kita ada pembahagian kerja mengikut kemahiran. Oke. Ini cikgu mau explain sedikit untuk kamu. Membuat pelincinan. Soal ini dia perlu ada explanation. Oke. Jadi memastikan penggunaan sumber ini oke lah. Tapi kalau kamu dapat explain lagi baik. Contohnya apa bla bla bla. Jadi cikgu mau explain sedikit yang skema jawaban punya soalan, punya jawaban. Menentukan bilangan sumber buruh dan masa yang diperlukan. Kita ada kontrak kan? Contoh kita ada kontrak buat tandas. Kita perlukan berapa orang pekerja. Oke, tengoklah kalau tandas itu kecil, akan sampai 10 orang. Kan mungkin 1 orang dia punya chip, 3 orang dia punya cakung lah, dia punya pekerja. Kan masa mungkin 3 minggu, oke lah. Tapi kalau masa diperlukan seminggu, tambahlah pekerja. 6 orang kah, 7 orang supaya cepat. Kan? Tengok kontrak tuh berapa lama. Ya, lepas itu pembagian kerja mengikut kemahiran. Kan contohlah. Orang nih kerja buat apa? Buat tandas nih. Nggak perlu ada welder. Kan? Kurang lah guna welder. Dia perlukan electrician, mungkin mau letak lampu kan. Elektrik, dan dia perlu orang yang pandai pembinaan. Jadi janganlah kita upah welder di sini. Kan? Kita upah orang yang pandai buat binaan dan orang yang pandai elektrik. Dan tambah lagi orang yang pandai buat pipe. Kan? Jadi kena pandai, pilih orang. Oke? Dan membuat pelincinan sumber. Ini maksudnya perancangan lah. Pelincinan ini maksudnya perancangan. Boleh gak sakat nih? Boleh sakat nih? Boleh cikgu. Oke, thank you Erika. Oke, seterusnya Erika pula. 2 kesan atas cost project jika bencana alam atau mogok berlaku. Apa rasa-rasanya? Oke, jawaban si Erika. Saya tak tahu kalau betul jawabannya cikgu. Oke, kenaikan. Oke, kita tinggal kejap. Oke, kenaikan cost akan berlaku. Betul lah. Dan kontrak akan mengalami kerugian. Kontrak ini kontraktor lah. Kan kontraktor yang oke, kita simpan sini kontraktor. Kontraktor akan mengalami kerugian. Betul lah. Kan? Dia contoh lah, dia punya cost buat tandas tuh kan. Buat tandas tuh mungkin 30.000 ya. Tapi tiba-tiba gempa bumi. Kan? Jadi apa yang dibuat itu semua hancur. Jadi sia-sialah apa yang dia buatnya. Oke, seterusnya Mas Deman nyatakan 4 kelebihan kontrak lump sum. Ada ide, Man? Oh, maksud kontrak lump sum? Kejap. Satu lagi. Oke.
Risiko rendah kepada pemilik. Oke, kejap ah, cikgu. Cikgu udah kasih jadi cantik ya. Nanti kamu pandai-pandai lah. Cikgu share nanti di grup. Kamu kasih ikut kamu punya apa? Kamu punya kemudahan kamu sendiri lah. Oke, keempat, analisis bidaan. Oke. Empat kelebihan kontrak dalam sama. Risiko rendah kepada pemilik. Kos pembinaan tetap. Kontraktor membuat kerja dengan lebih cepat. Analisis bidaan dan proses pemilihan adalah agak mudah. Oke. Sebelum itu cikgu tanya. Kamu paham nggak apa maksud lump sum? Ada, boleh? Apa maksud lump sum? Cikgu. Ya, Apa-apa? cikgu. Sekali. Terus, bukan macam mana? Bukan secara berpasah. Oh, Dia gimana apa? Beginilah, lebih kurang begini. Contoh kita membuat tandas kan, buat tandas. Kita ada spek untuk pipe lain, ada spek untuk cermin lain, spek untuk tingkap lain, pintu lain, semen lain, bumbung lain, semua lain-lain. Jadi bila kita buat begitu, susah, kan? Satu menyusahkan klien, menyusahkan yang tuan rumah nih, KB menyusahkan KB. Satu lagi menyusahkan kontraktor. Bila kita buat satu kontrak lump sum, buat tandas 30.000. Siapa-siapa yang dapat, pandai-pandailah kontraktor tu mengatur macam mana. 30.000 tu macam mana diatur. Tapi ikut spek lah. Kita sudah sediakan spek. Kita mesti bumbung berapa, dia punya berapa inci, luas berapa. Kan jadi, tengok sini. Kelebihan dia. Risiko rendah kepada pemilik. Pemilik ni kita lah, yang KB. Kan? KB tidak payah susah-susah buat beberapa spek. Okay? Pemilihan kos adalah tetap. 30.000 tu lah pandai-pandai kontraktor tu buat. Okay? Kontraktor membuat kerja dengan lebih cepat. Kenapa dia lebih cepat? Sebab dia satu orang yang buat. Bukan pintu si Mazrul. Bumbung si Adam. Jadi bila kita buat pecah-pecah, menyukarkan lah. Okay, ini paling penting. Analisis bidaan dan proses pemilihan adalah agak mudah. Senang kita pilih. Antara si Adam, si Erika, si Mazrul. Pilih. Mana yang harga dorong okey. Boleh paham sangat ni? Lump sum ni macam mana? boleh cikgu. Ya. Okey, kalau tak faham nanti tolong baca balik buku nota-nota tu. cikgu. Okey, ini pula. Saya jelaskan perbezaan dua kaedah perolehan logi. Pemilikan melalui pembelian, sewaan serta pemilikan dan penyewaan atau pajakan. Okey, kejap cikgu kena tengok balik skema yang ni. Perbezaan kan, perbezaan 3B. Okey, bila buat begini, senang tak? Kamu buat saja jadual, kan buat jadual, tapi cikgu akan kamu bagi definisi saja. Pembelian apa, sewaan apa, pajakan apa. Pembelian, ini cikgu main baca lah, nanti kamu cari panjang betul ni dia punya definisi. Pemilihan atau pembelian atau pemilikan adalah cara yang terbaik kerana
kontraktor boleh menggunakan jentera berkenaan setiap masa yang diperlukan. Suatu jadual kerja untuk jentera berkenaan perlu disediakan bagi penggunaan secara optimum. Okay. Sewaan. Sewaan ini memerlukan modal yang sedikit dari kaedah pembelian. Masalah akan timbul sekiranya jentera yang ingin disewa telah disewa oleh orang lain. Okay. Pajakan. Jentera yang digunakan oleh kontraktor masih menjadi milik pemajak dengan hanya perlu membayar sewa sepanjang tempoh penggunaan. Oke, cikgu terangkan begini. Si Erika dapat kontrak kita buat jalan di Batu 32 lah ataupun Kinabatangan. Kan? Jadi kita perlukan satu traktor untuk kita buat benda nih. Kita merasa mana yang paling sesuai si Erika buat. Adakah dia beli traktor, dia sewa kah, dia pajak? Rasa-rasa macam mana? Hello, ada respon? Beli sih lu. Oke, contoh Erika dapat tender buat satu jalan di Kinabatangan. Jalan raya. Jadi dia perlukan traktor. Jadi Erika ada 3 pilihan. Erika kan baru habis belajar. Dia mana ada jentera. Jadi adakah patut Erika beli kontraktor? Beli traktor? Sewa kah pajak? Sewa, pajak. Rasa-rasanya macam mana? Mana yang lebih bijak? Pajak sih, pajak. Oke. Sewa pun oke juga. Oke, sebenarnya Tidak, oke juga. Oke, begini. Kalau si Erika ini memang fokus kepada kerja buat jalan, Beli. dia beli, kan? Ya, kalau dia mau besar lah punya kontrak. Kalau Betul. sewa nih untuk sementara sih kan. Betul. Cuman. Betul lah. Cuma pajak sama sewa nih ada sedikit perbezaan lah. Apa bezanya sih? Oke, kalau pajak nih kita jentera yang digunakan oleh kontraktor itu masih menjadi milik pemajak. Dia macam sewa tapi dia ada tempo masanya lebih lama. Boleh paham nggak? Boleh cikgu. Kan dia lebih kurang, dia sama sebenarnya. Pajak ini pun sewa juga, kan? Pajaknya sewa juga, cuma dia lebih lama, masanya lebih lama lah banding sewa. Oke, contoh sewa hari-hari. Sewa ini hari-hari. Kadang-kadang, cikgu ada kawan dia sewa traktor, main kira jam. Ya, ada juga memang kalau kira jam. Kalau pajak nih dikira kerja kadang-kadang. Bos, aku buat job nih, mungkin dalam 1-2 bulan, berapa kau kira? 1 bulan 2.000 lah. Oke. Itu kira pajak. Tapi kalau kira sewa, gimana bos? Kira pajak kan kira sewa? Sewa lah, main jam lah. Kan? Jadi kamu kena bijak lah. Kan mungkin si Erika pikir, kalau aku buat sewa murah nih kali. Aku buat 2 hari 16 jam. 1 jam mungkin 200, baru berapa? Tidak sampai 10.000 kan? Sewa salah. Jadi bijak lah, kena bijak pilih. Mana yang lebih mudah. Betul, cikgu. Oke, ini selesai. Oke, teman pun tiada. Jelaskan maksud penjadwalan. Ini cikgu rasa kamu tahu kan? Apa maksud penjadwalan? Oke, penjadwalan adalah proses menganggarkan jangka masa yang diperlukan untuk menyiapkan setiap activity project. Jadi apa contoh penjadwalan yang kamu ada buat dalam PTA? Kejap. Apa sih lu? Apa contoh penjadwalan yang kamu ada buat di PTA?
penjadwalan. Iya. Bukan anu kah? Asal dia macam jadwal kan cikgu buat macam Iya. jadwal. Betul. Apa namanya? Buat kos bahan tuh. Oke, ada satu lagi. Ada lagi satu. Carta apa? Catakan. Betul. Oke, itu pun adalah penjadwalan nah. Contoh penjadwalan lah. Jadi kalau katanya apakah contoh penjadwalan yang kamu tahu? Contohnya adalah Cartagan. Oke, seterusnya. 4 tujuan membuat penjadwalan proyek dalam melaksanakan satu proyek. Oke, ini paling simpel lah kan. Kita mau tentukan aliran activity. Ada ide lagi? Masa? Oke, betul. Tentukan jangka masa. Ada lagi? Optimumkan sumber tenaga manusia. Oke, macam kalau kamu tahu kontrak tuh sebulan, kerjanya senang. Takkan kamu mau upah 10 orang kan? Upahlah 2-3 orang. Jadi kita kena pandai pemilihan. Sebab kalau terlalu ramai, nanti duit kamu kan habis pergi gaji orang ya. Tidak untung kamu. Oke, ada lagi? Semua rasa ada lagi? Optimumkan sumber bahan. Contoh, kamu tengok musim hujan sekarang, musim hujan. Kamkah kamu hari-hari kamu mengayak semen? Rasa? Enggak sekarang kamu mengayak semen, beli semen banyak-banyak. Sesuai gak? Tidak. Tidak, betul. Sekarang musim hujan. Sayang sejak mengalir. Sayang sih. Kamu buat semen hujan. Cuma mau tunggu dia kering. Jadi sekarang mungkin boleh buat benda lain dulu, buat tiang kah, buat apakah, atap kah, apakah dulu. Selain benda tuh, buat benda lain dulu. Jadi orang-orang yang tukang baju semen nih, kasih dia rehat dulu. Jangan dulu dia kasih kerja. Jadi tidak payah keluar gaji. Kan? Jadi kamu punya planning lah. Kalau kamu ada jadwal, kamu boleh kurangkan kos. Oke, kalau kamu boleh kurang kos. Oke, terusnya. Nyatakan 2 perkara penting yang perlu ada dalam sebuah laporan proyek timpalan. Apa kamu rasa? Yang perlu ada dalam laporan proyek timpalan. Kos. Oke, kos itu betul. Oke, anggaran kos. Selain itu, kertas kerja. Ini si Rika mesti pakar nih. MPP ini mesti tahu nih ya. Lakaran. Oke. Project pengujian, lakaran, kan? Project pengujian, lakaran. Tekanan Kan? pos. Dan paling penting adalah laporan kajian terdahulu. Kalau dalam PT kita panggil apa nih ya? Benda nih? Masih ingat kah? Dalam PT kita panggil apa? Laporan kerja. Bab 2 apa? Bab 2. Kajian. Bab 2. Bab 1 pendahuluan. Bab 2 apa? Kajian literature. Betul. Oke, laporan kajian terdahulu. Kan? Jadi apa-apa benda kita buat, kita kena tengok dulu apa orang sebelum ini buat. Apa dia bilang. Kan? Kita nggak boleh kita pandai-pandai, kita tengok dulu apa orang sebelum ini buat. Apa komennya. Jadi kita tahulah sedikit sebanyak tentang project itu. Oke, last kali. Oke, 4 proses dalam analisis punca masalah. Ini cikgu punya jawaban lah, kan? Ini RCA ya. Oke, dia punya jawaban adalah kenal pasti
hal pasti masalah, kumpul data, kita bentuk hipotesis, cari punca masalah, bangunkan cadangan penyelesaian, dan laksanakan penyelesaian. Untuk proses nih, analisis punca masalah, itu macam kamu buat kelas kerja. Kamu kenal pasti dulu masalah itu apa. Sebab itu kumpul data. Sudah ada data, contoh lah kan. Contoh, ada laporan jangkitan COVID dalam asrama pekerja. Kan kamu nih kamu engineer ataupun safety officer. Kan jadi bos kamu bilang, "Oke, Izul, tolong siasat benda nih." Jadi kamu boleh guna cara nih. Kamu guna RCA ataupun RIS bahasa Inggrisnya. Bahasa Melayunya adalah analisis punca masalah. Oke. Kamu kenal pasti dulu masalahnya apa. Oke, COVID. Oke, kumpul data. Gimana kena COVID tuh? Kan di rumah pekerja. Berapa orang dalam satu rumah? Kan apa orang punya pekerjaan? Kan di mana orang pergi? Ya, habis itu kita bentuk hipotesis. Nah, mungkin tahu nggak apa maksud hipotesis? Hipotesis macam sains punya kayak ini juga apakah? Betul, macam sains. Itu Cigu, apa sih namanya? Cuma tuh Kerana wah tiba. yang semakin tuh. Bukan maka. Woi. Kalau menaik case tuh dia punya Oke. Itu namanya inference. Kalau semakin tuh namanya itu adalah inference. Oke. Hipotesis ini adalah jangkaan awal. Oke. Maksudnya kita punya jangkaan. Kita punya jangkaan adalah orang kena COVID sebab tidak penjarakan sosial. Nah, itu kita punya jangkaan. Baru kita cari punca masalahnya apa. Kita soal selidik, kan? Kita buat kajian macam mana orang boleh kena. Tahu puncanya adalah betul gara-gara tidak penjarakan di dalam rumah. Jadi ini sudah dapat, kita seterusnya kita bangunkan cadangan penyelesaian. Oke, kita bukan setakat cari punca, kan kita selesaikan apa masalah orang. Oke, macam mana kita asingkan orang ataupun mantar hospital kalau ada yang teruk, kan, dan laksanakan penyelesaian. Oke, kita bukan setakat cadangkan, kita buat. Jadi akhirnya selesai. Kan? Jadi inilah langkah kerja. Kan langkah kerja bila kamu diberi suatu task. Oke, sebelum kita berakhir, Cikgu mau sentuh siapa ada ikut yang Cikgu Harun punya sesi sebelum nih, ada di Facebook tuh. Cikgu nampak Erika kan? Erika. Ya ada Cikgu. Oke, Erika di depan Cikgu nampak. Yang lain tuh tolong tengok balik kalau masih ada dalam Facebook. Saya Cikgu. Oke, si Adam ada kan, Adam? Ada. Baru itu kami balik dari Bubasikal sama si Harun. Oh. Terus mukanya penat-penat. Patutlah. Tapi apa yang panel itu cakap betul, kan? Ramai kita punya pelajar kurang bercakap bila interview. Itu betul tuh. Jadi ini adalah satu contoh bila kamu ditanya kamu dibagi tas. Contoh lah kan? Oke, Adam. Contoh lah kamu seorang juru kimpal. Ada masalah bila kamu kimpal benda tu dah dapat sambung. Apa yang kamu lakukan? Bila kena tanya begitu, takkan kamu jawab, tanya engineer lah.
Bila kamu jawab begitu, menunjukkan kamu ada satu usaha, kan? Satu usaha untuk membaiki ataupun gunakan kamu punya ilmu. Sebab bila dia interview, dia tengok kamu punya sijil. Orang diploma tidak akan jawab begitu, kan? Dia mesti jawab, sebelum itu saya akan kenal pasti masalah. Kamu boleh guna nih. Okay? Kamu boleh guna benda nih, kan? Ini tips yang cikgu bagi untuk interview lah, kan? Contoh Erika, kamu ada masalah begini, apa kamu lakukan? Kamu boleh cakap lah. Saya akan gunakan analisis punca masalah. Pertama sekali saya kenal pasti masalah. Lepas tu, kamu cerita sampai selesai. Confirm kamu terima kerja. Kan? Tapi kalau kamu bilang, saya tanya bos lah. Itu jawapan budak PT3 lah, kan? PT3 SPM mungkin darjah 6. Okay lah. Tapi kalau kamu diploma, kamu perlu jawab step by step. Okay? Boleh? Boleh cikgu. Boleh. Okay. Boleh cikgu. Okay. Hampir sejam sudah kita kelas kan. Jadi Boleh. sampai di sini Mana saja. sudah yang lain ni? Dah apa? Nanti cikgu akan save videonya bagi orang. Okay. Tapi sebelum tu cikgu mau ingatkan, jadi tolong bersedia hari Kamis dan hari Jumaat. Okay? Sediakan paper. Cikgu post ya, kamu jawab. Kan sedialah kamu punya. Jawab di kertas ya cikgu. Jawab di kertas. Siapa yang mau jawab di Word pun boleh. Kalau mau Pakai Word Oh, boleh di lah Word cikgu. pun boleh. Tukar pergi PDF ya. jangan pakai Word, pakai kertas lah. Takut ada isu nanti. Ada Oh, isu oke. isu plagiat. Isu tiru meniru. Kan? Jadi kau pandai-pandai lah macam mana. Kamu mau Kalau buruk, berbincang kah? kalau buruk tulisan boleh gitu Kan? Boleh Zul. Kalau kau Zul boleh Zul. Kalau guna Word nanti kamu ubah tulisan saja. Jadi susah. Kan kamu tulis tangan, gambar, scan ataupun convert PDF lah. Siapa yang pandai tolong. Siapa yang pandai convert PDF awal-awal supaya cikgu mudah lah tinggal semak. Tak payah lagi cikgu mengubah-ubah di PDF. Okay, itu saja. Ada soalan kan? Cikgu, nanti Ada. masuk sekolah tu cikgu ada belajar kah lagi ataupun amali je? Amali je. Malaysia 24 jam Zul. Erika. Cikgu, surat tu mau letak nama Cikgu Christopher kah? Boleh. Letak nama pengarah lah, Zul. Oh, nama pengarah dengan nama college itu kan? Ya. Buat surat resmi ya, surat resmi. Oke, boleh. Okay, Erika. Nanti datang KB kita akan fokus kepada amali lah. Semua amali yang kamu tinggal. Kan? Subjek-subjek cikgu, subjek cikgu Harun, cikgu Mak, cikgu Roy. Ya. Banyaknya itu cikgu, ya Allah. Cikgu Harun, ya Allah. Bawa 5 memang. baju satu hari. Bakal ingat lu itu. Memang lah, apa boleh buat kan? Cikgu Roy, kau paham kah? Susahnya itu. Iya. Jadi apa-apa amali. Jadi cikgu paling kurang kerja cikgu nanti. Kan? Kamu sudah siap semua. Tinggal satu amali saja. Lepas itu kita santai. Tinggal buat amali Cikgu. yang cikgu lain. Cikgu, ni Ya. Word ni boleh cikgu share dalam grup. Boleh. Memang di-share Cikgu akan Oke, share cikgu. selepas ni lah. kau ni Erika. Okay, jadi ada lagi? Iya, Badam. Cikgu bilang dos 3 kami cikgu. Apa Dam? Dos 3. Itulah amal itu. Yang penting semua sudah kena vaksin. Kita jumpa nanti bulan Oktober. Oke. Good luck untuk kamu punya PBS untuk semua Bye. subjek. Assalamualaikum. Buat yang sebaik mungkin lah. Oke, semua. Oke, terima Oke, kasih cikgu. Cikgu. Oke, jumpa lagi. Terima kasih cikgu. Assalamualaikum. Salam. Salam. Oke, sama-sama. Assalamualaikum.